Selepas hampir 5 tahun menanti, lebih 5,000 penduduk di 10 buah kampung akan menikmati kemudahan sebuah jambatan kekal Pulau Setelu di Gua Musang, Kelantan apabila infrastruktur baru bernilai RM36.7 juta itu siap dibina. Jambatan Pulau Setelu menghubungkan Jalan Gua Musang Jeli sepanjang 700 meter itu bakal dibuka seminggu sebelum sambutan Hari Raya Aidilfitri ini. Jambatan konkrit asal runtuh akibat banjir besar pada penghujung Disember 2014. Sejak itu, penduduk dan pengguna jalan raya hanya bergantung kepada jambatan sementara atau jambatan besi yang dibina oleh kerajaan. Bagaimanapun, jambatan itu sering bermasalah setiap kali hujan lebat apabila kerap tenggelam kerana air Sungai Nenggiri naik mendadak. Selain itu, penduduk juga gembira jambatan itu dapat digunakan bukan sahaja oleh penduduk sekitar tetapi termasuklah anak-anak di perantauan apabila dapat mengatasi kesesakan lalu lintas ketika pulang menyambut Hari Raya di kampung. Jambatan Pulau Setelu ini, makna saya bersyukur Alhamdulillah. Sebelum ni dari segi perjuangan kita untuk nak melaksanakan jambatan, sebuah jambatan ini telah pun berjaya lah maksudnya. Jadi kita dalam masa yang terdekat ni, insyaAllah hampir 95% jambatan siap dah. Maknanya saya anggarkan mana hari raya ni insyaAllah lah anak-anak di perantauan insyaAllah boleh balik ke kampung untuk melalui jambatan yang baru ni insyaAllah. Rasa kita sebagai penduduk kampung amat gembira sekali ya. Pasal ianya merupakan satu kemudahan yang amat mudah. Memberi kemudahan yang teramat berbanding dengan jambatan besi ataupun jambatan yang agak menyusahkan orang kampung lah. Jadi bila jambatan baru telah siap di bina, ia merupakan satu kemudahan yang teramat sangat. Kita banyak-banyak terima kasihlah. Antara penduduk kampung yang menerima manfaat ialah Kampung Pulau Setelu, Kampung Star, Kampung Prap, Kampung Kuala Lah, Kuala Tol, Kampung Jerit, Kampung Bertam Lama, Meranto, Kampung Pasir Tumbuh dan Kampung Kala.